Yang keenam, surah Yasin ayat 82. Yang ni semua tuan-tuan hafal. Innama amruhu idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Masa bila nak baca doa? Ayat 82 surah Yasin ni tuan-tuan bukan untuk anak degil je, untuk semua hajat tuan-tuan. Saya ni bila baca ayat ni tuan-tuan, saya yakin sungguh-sungguh dengan Allah Ta'ala. Ayat yang paling saya duk baca ayat ni, ayat ni lah tuan-tuan. Kerani saya ni dah 3 bulan mengandung. Bila mengandung, bau apa pun tak boleh. Bau minyak wangi tak boleh, bau ikan tak boleh, apa pun tak boleh. Saya pi pejabat, dia duk pukul. Pukul dengan kentola. Asal masuk dalam pejabat saya, dia pukul kentola. Muntah, nasi tak makan, apa tak makan. Saya kata apa yang teruk sangat, walai pun mengandung tak teruknya, ha? Oh, macam mana ustaz? Anak sulung. Tak boleh makan nasi, muntah saja masuk hospital, masuk ayah. Saya kata saya pi Mekah, hang tak minta saya doa. Saya balik pada umrah pun, hang tak minta saya doa. Saya duduk di Mekah pun, hang tak telefon minta saya doa. Mana nak tahu dia. Satu hari, saya panggil orang kantin, main bubuh nasi dalam bilik saya. Saya panggil 3 orang kerani, main makan dengan saya. Dia masuk-masuk tengok-tengok lauk, tengok-tengok nasi, terus nak muntah. Saya kata, hang duduk situ. Duduk di pintu tu. Saya baca dekat dia, innama amruhu idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Saya kata, cuba buka kentuala. Dah tak ada bau zat makan nasi. Saya baca innama amruhu idza arada syai'a sampai habis, saya buat lagu tu. Saya hamuh dekat dia, cuba rasa makan nasi. Nak muntah tak? Dia pun makan. Dah ustaz. Dah ustaz. 3 pinggan dia balut tuan-tuan. Dalam duk dok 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 dok, 3 pinggan dia balut. Cara nak baca lagu mana? Tengok saya baca. Innama amru idza arada syai'a ay yaqula lahu kun. Berhenti pada kun. Bila berhenti pada kun, doa. Doa, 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 doa. Apa hajat tuan-tuan? Habis hajat, fayakun. Innama amruhu idza arada syai'a ay yaqula lahu kun. Doa habis, fayakun. Doa lah masa kun. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Ya Allah, anakku degil, ya Allah. Anak aku Muhammad Haziq ni degil, ya Allah. Tolonglah lembutkanlah hatinya, ya Allah. Fayakun. Kun, ya Allah, suami aku, ya Allah, Muhammad Osman, ya Allah, degil, ya Allah, hai. Sombonglah, ya Allah, hai. Bagilah dia lembut, ya Allah. Fayakun. Tiap-tiap hari buat, cukup 14 hari, kompong, lembut, Cik Osman. Duk di rumah, hai, hangat sungguh lah. Awak hangat-hangat apa, hai, ya Allah.